Azhar dah siap kalau rakam, Zah. Okey. Salah kalau. Eh, jangan nak lari. Dah, aku belum pergi. Saya tak pegang. Nak luar jantung ke ni? Tak, okey je. Kita tolong tunggu. Stop! Apa dia? Astaghfirullahaladzim. Atul, hati-hati. Itu lincin. Eh, buang itu. Itu pokok tu. Pokok tu. Bismillah, Rahman. Eh, nama nak ini. Nampak lah. Dulu tu macam nak jatuh. Saya boleh salin tu. Sorang-sorang. Lewat. Tak boleh naik dua-dua. Tak boleh naik dua-dua. Sorang-sorang. Ha, berat tu. Tak pernah.